له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم أتمم بالخير يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت والسلامة فيما عند الموت والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. أمين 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 يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Syukur alhamdulillah muslimat yang saya hormati sekalian, kita bersama-sama di taman di syurga ialah majlis ilmu. Dan majlis ilmu ni, as we know, ada saat doa mustajab mulai start, ada saat doa mustajab dekat nak habis, dan ada saat doa mustajab siddan majlis ilmu. That's why sisters, 70,000 malaikat duduk bersama dengan kita direct down. That's why kalau you ada hajat, you ada masalah, silently you can ask Allah subhanahu wa ta'ala, boleh doa. Oleh kerana mulai majlis ilmu sampai habis majlis ilmu, doa mustajab. That's why Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iza marartum biriyadil jannah farta'u. Wahai umatku, kalau kamu lalulah taman-taman di syurga, irta'u. What is irta'u? Duduk selama mungkin, as long as you can stay, stay. Why Allah sifat majalisul ilmi ni sebagai raudah min riyadil jannah? Kerana doa kita mustajab lah. Tengok kita pergi Madinah beribu nak masuk raudah. Kisah apa nak masuk raudah? Nabi kata, di antara makam aku sampai member aku yang aku duduk bagi ceramah dan sebagainya, raudah min riyad jannah. Why Nabi say like this? Jibrail bagi tahulah ke dia. Apa dia? Tempat ni, anyone ask for anything, Allah akan bagi. Itulah raudah. Because kita duduk jannah, sisters. Anything you want. Nak makan banyak, nak tidur banyak, nak enjoy banyak. Anything. Nak pakaian mewah, nak apa pun boleh dapat. That's why Nabi kata apa? Di antara makam saya dan member saya ni, raudah min riyad. Apakah maksud Nabi? Apa you minta boleh dapat. Kita tak boleh pergi jauh lah. Orang yang tak mampu pergi Madinah, hadirlah majlis ilmu banyak-banyak. You will get fadilat raudah, insyaAllah. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah, muslimat yang saya hormati sekalian, kita pula bukan mari belajar benda-benda yang dunia. Kita belajar benda-benda yang boleh bawa kita ke syurga. Jamin boleh bawa kita ke syurga. Oleh kerana Allah sifat Quran ni sebagai apa? Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh-dhulumati ilan-nur. Quran ni wahai Muhammad, aku bagi kepadamu harapmu bila sampai ke umatmu, mereka boleh keluar daripada kegelapan kepada cahaya. You have the nur. Quran itself, sisters, nama nur. Fardu ain, wajibun ala kulli muslimin wa muslimah. Tengok kita pergi universiti, pergi sekolah, belajar macam-macam, tapi mana buku-buku tu semua? Tak tahu ke mana dah. Yang ada bagi pinjam ke orang,
yang ada jual ke orang, yang ada pakai buang sampah, tapi satu buku tak boleh sampai mati kena ada sama kita. Apa dia? Al-Quran. Masya Allah. Dan buku pula yang berulang-ulang tak pernah jumu, tak pernah puasa. Kita ni kalau buku cerita baca 2-3 kali pun tak nak baca dah, sudah tahu dah. Tapi buku Quran ni makin kita baca, makin kita dapat hidayah. Yang tak rida-rida, yang tak syukur-syukur, yang tak berapa turut hukum Allah, dapat dah hidayah nak turut hukum Allah. Because we know what? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Wahai jin, wahai manusia, jangan kamu ni fikir aku cipta kamu ni bersyuma atau untuk main-main. No, kita ni ada tugas, sisters. Tugas kita is what? Liya'budun, menhamba diri kepada Allah. Saya ni hamba Allah. Even Rasulullah SAW, makhluk yang terbaik, makhluk yang Allah kasih lebih badan apapun, tapi Muhammadun abduhu wa rasuluh, abduhu wa rasuluh. Nabi Muhammad sendiri pun hamba Allah. Kerana itu, sisters, kita kena duduk situlah. Jangan menatasi berkataan hamba Allah. Hamba Allah ni maknanya apa? Apa saja yang Allah suruh saya buat, saya kena buat. Tuhan suruh saya tutup aurat, kena tutup aurat. Ha, Tuhan suruh saya janganlah pakai baju ketat-ketat, tak bolehlah pakai ketat-ketat. Ha, janganlah campur dengan lelaki, bebas sangat dengan lelaki, lelaki-lelaki, perempuan-perempuan, mesti kena turutlah. Jangan dating lagi, begah tangan lagi, begah kaki lagi. Tidak hamba Allah ni lah. Hamba apa? Hamba syaitan. That is why Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Alam a'ahad ilaykum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Di hari kiamat Allah akan panggil kita semua, wahai anak Adam, aku kata dah, jangan, jangan turut syaitan. Some people, sisters, with the syaitan, sami'na wa ata'na. With Allah, sami'na wa asayna. Syaitan suruh buat, dia nak buat. Ha, kerana apa? Iman lemah. Tak mendalami dalam Al-Quran. Tak faham Al-Quran. Tak tadabbur Al-Quran. Dan kerana itu, sisters, bila makin kita mendalami, makin kita insyaAllah jadi betul-betul hamba Allah. Sikap kita what? Aku khalifah Allah. Allah cipta saya ni khalifatullah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dia panggil all the malaikat, suruh mereka agree, aku nak cipta satu makhluk akan jadi khalifah. Khalifah maknanya apa? Ganti Allah di bumi lah. Ma'murlah diskon. Dengan apa? Akhlak yang baik. Sami'na wa ata'na. Ha, Tuhan kata apa dalam Al-Quran? Kita buatlah. InsyaAllah dunia kita ni jadi aman, tenteram, rida, syukur, bahagia. Tapi apa yang berlaku sekarang, sisters? Habis dunia huru-hara. Negara Islam pun huru-hara. Ha, Malaysia pun sudah jangkit huru-hara. Ha, kerana apa? Jauh daripada Al-Quran. Jauh. Quran suruh kita maaf-maafan. Quran suruh kita ikhlas. Quran suruh kita yakin kepada Allah. Ha, tapi apa yang berlaku sekarang ni? Ramai orang tak yakin, ramai orang tak ikhlas, ramai orang jauh daripada Al-Quran, cakap bohong, hari ini lain, esok lain. Macam mana ni? Itulah habis.
jauh daripada Al-Quran, boleh musnah kita dunia belum akhirat. Mudah-mudahan insyaAllah Allah bagi hidayah kepada kita semua untuk masuk dalam gulungan sami'na wa ata'na insyaAllah. Hari ini muslimat yang saya hormati sekalian, saya bawa tajuk yang sangat-sangat mustahak kepada kita semua, ialah tajuk rahmat. Macam mana aku boleh dapat rahmat Allah? Dan sebelum kita mengkupaskan tajuk ni, saya nak suruh saudara-saudari buka surah Al-Insan mulai ayat 23. Surah Al-Insan, tolong buka surah Al-Insan mulai ayat 23. Minta tolong. Saudara-saudari yang malas nak bawa Quran ni, hari saya sajalah bawa Quran. Hari ustazah lain tak sih, tak apa. Tapi saya tak sukalah mobile phone ni. Tak ada barakah. Ilmu tak masuk dalam kepala. Tolonglah. Tolong hari yang saya mari sini, jangan bawa mobile phone. Bawa Quran. Bawa Quran tu boleh pahala. Tengok dalam Quran tu boleh pahala. Ilmu tak lekat dalam kepala melalui mobile phone. Mobile phone tu ada juga seks, ada juga jahat. Macam mana kita campur dua-dua? Macam mana sisters? Tak ada barakah. Percaya saya lah, kalau ada Quran, you tengok, you ambil notes, Masya Allah, lain. Jauh. Okay, so saya minta tolong sungguh lah. Bila saya tengok mobile phone, saya naik darah tahu. Togelah tak boleh bawa Quran. Rugi apalah. Letak dalam bag pun barakah. Masya Allah. Jalan dengan Quran tu pun rahmat. Okay, terima kasihlah ke orang yang bawa Quran. Dan saya sedihlah orang yang bawa iPad lah, telefon lah, tak bayarlah. Quran lah insyaAllah. Okay, silakan kita ramai-ramai baca mulai ayat 23. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'ana tanzila. Fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman aw kafura. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذاباً أليماً. إن شاء الله saudara-saudari, kita belajar tafsir-tafsir ayat ni. Ayat-ayat ni very good for all of us, khasnya
orang yang ada problem, orang yang facing banyak problem dalam hidup, the best motivasi for you is this beberapa ayat dalam surah Al-Insan. Ada beberapa amalan-amalan dalam surah ni kepada orang yang menghadapi banyak problem. Orang buat fitnah terhadap kita, orang cakap yang tak betul about kita, boss giving you tough time, orang zalim ke kita, husband buat beranai ke kita, anak-anak pun ada masalah. This is a very good motivasi in the Quran. The best book, sisters, the best book in the world for motivation is Quran. Even negeri-negeri barat say this. The best book to motivate people, buku yang turun kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Negeri barat pun menaku. Kalau kita pergi, sisters, motivation dengan psychiatric misalnya, psychiatric will bagi apa? Obat tidur, obat depression, obat yang make you tak nak masak, tak nak tinggal kartel, tidur, lagi suami bici, lagi anak bici. And in end with what? Syirai berai, isteri saya sakit jiwa. This is the case. That is why, sisters, if you are dalam duka cita, what you should do? Quran jawab. Mula-mula Allah talking to Nabi Muhammad SAW, oleh kerana dia facing big problem, big problem. Orang even duduk tawa dia, hartalah Al-Walid ibn al-Mughira, Abu Jahl, tawa dia, you will be the whole of everything about Kaaba. Kaaba is yours. Providing what? Tak Islam. You follow us. You sembah berhala-berhala like us. And they are all the fitnah lah. Muhammad bikin Quran sendiri. Muhammad akal tak betul. Muhammad bohong. Muhammad tibu menibu. Macam-macam. So Allah told him, wahai Muhammad, inna nahnu nazzalna alayka al-Qur'ana tanzila. Wahai Muhammad, Quran tu aku bawa turun kepadamu belahan-belahan, 23 tahun. Buku yang depan kita ni, sisters, 23 tahun. Nabi terima umur berapa? 40 sallallahu alaihi wasallam. Habis umur berapa? 63. 23 years this book. It's not satu hari, dua hari, satu tahun, dua tahun. 23 tahun. So Allah ask him what? Kalau mu boleh sabar untuk Quran turun dalam 23 tahun, fasbir lihukmi rabbika. Kena praktis, sabarlah. Of course, sisters, kalau you have problem and you pergi bagi problem ni kepada orang, dan orang tu kata kayu sabar, you will say what? You are not in my shoes. Senang kata sabar. Senang saja kata sabar. Must you give me the way how to sabar? Tell me, what can I do to practice sabar? Allah said what? Number one, وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ آثِمًا أَوْ كَفُورًا. The first thing, sisters, you want to sabar, jangan taat kepada kawan yang jahat. You see kawan yang lagi cocok, lagi cocok, biarlah, cerailah, tinggal sajalah. Don't make friend with her. Cut off. Kawan yang nasihat baik, yang you comfortable, tidak cocok, okey lah. Kadang-kadang kawan tu syaitan. That's why dalam surah An-Nas, minal jinnati wan-nas,
aku berlindung dari syaitan yang boleh jadi daripada manusia dan daripada jin. Macam kadang-kadang sisters, out of the blue, your husband pergi misalnya nak beli TMC lah, shopping. Dan your friend ni tengok dia sama perempuan lain. Duit cakap ke, if she is a good friend, she will never come and tell you. Never. Tengok sini habis. Tapi kalau dia bad friend, oh saya tengok dia tahu. Oh dia jalan sekali tahu. Oh bawa barang banyak troli dia pun tolak sama dia tahu. What is this? This is haram in Islam. You tengok jangan. You tahu macam-macam pun jangan. So Allah said number one to make you sabar, jangan campur dengan orang yang tak betul, yang agama kurang, yang will make it worse. Choose a good friend or just hijrah semua for a while. Be in your own for a while. Okay, number one. Number two, وَذُكُرْ إِسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Zikir banyak-banyak. Ingat ke Tuhan. Ingat ke Tuhan, sisters. Remember Allah. Allah already dalam Al-Quran say what? فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ. You ingat kepada aku, aku ingat kepadamu. So what you should do? Ya Allah, Ya Allah, be with me, Ya Allah. Engkau saja, Ya Allah, yang boleh tolong saya, Ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La hawla wa la quwata. Any zikir come to your mouth, mention lah. Tidak semesti. Zikir apa, doktor? Tak payah. Ingat ke Tuhan. Zikir sini means what? Ingat ke Tuhan. Even you say, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Ya Allah, Ya Tuhanku, help me, Ya Allah, help me, Ya Allah. Cukup. Dan of course sisters, ada juga ulama yang bagi tahulah beberapa zikir yang terbaik ketika kita ni keliru, don't know what to decide every day sisters. And this is saya sendiri mujarrab. Dalam sujud akhir baca ayat 44 surah Ghafir. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 44 سورة غافر سجود أخير is a dua. We are allowed to say dua from the Quran in the سجود أخير. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Aku serah segala hal-hal saya ni kepadamu, wahai Tuhan. Engkau maha melihat aku. Maknanya apa? I leave it to you, Allah. Kalau you nak suruh syarat itu berlaku, akan berlaku. But I will never ask for it. Kalau you nak suruh baik, dua-dua baik, akan berlaku. Tapi aku tidak akan mentak. Aku tidak akan nagging. Aku tidak akan kurik-kurik. No. Wa ufawidu amri ilallah innallaha basirun. The best, one of the best. Bila kita confused, apa dia makcik ni nak apa? Surah Al-Insan. Okay, Surah Ghafir ayat 44. Surah Ghafir ayat 44. Dia dua nama, Ghafir Al-Mu'min. Okay? Okay? Baik. So, one of the best. Ada another zikir, sisters, that you can do in the morning. 10 kali. Kalau you turuk sangat-sangat, 100 kali. La ilaha illallah wahdahu. La syarika lah. Lahul mulku. Walahul hamdu. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. This is the best for the shaitan. The best for the shaitan. If you buat 10 kali, kalau you boleh kira lah, bukan orang yang teruk sangat. 100 kali, shaitan will never touch you the whole day.
You do 1 week, you are already shaitan. Never gangu you. Never make you fikir banyak. Cannot sleep, cannot eat, marah. No. 100 kali lepas subuh. Jangan fikir tak ada masa. Ada masa. I already tengok jam, sister. 10 minit boleh siap. 10 minit boleh siap. Jangan fikir lama. No. 10 minutes. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده 100 time take 10 minute katalah kita orang Melayu lambat sikit 15 minit what is that to make you happy the whole day happy the whole day no shaitan okay and of course Nabi sallallahu alaihi wasallam said what ada satu amalan yang it is a treasure bawa arash Allah can solve 99 of your problems 99 of your problems boleh selesai apa dia la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim while you are driving the car while you are driving the motor when you come to the office belum buka buka files la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim la hawla Guarantee, sisters, I guarantee you 1 week you are tenang and you leave, and Allah will solve by himself all your problem whether anak ka suami ka adik beradik ka problem rumah tangga ka 1 week you practice this finish tenang masyaallah okay so wazkur isma rabbika bukratan wa asila lidha ni tak berhenti ingat ke Tuhan ingat ke Tuhan ingat ke Tuhan baila hawla wa la quwata illa billah ka ufawidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad ka tak mau itu semua subhanallah walhamdulillah wa la ila any zikr as far as what ingat ke Tuhan lah okay baik and zikr ni jangan dengan lidha saja dengan hati. Maknanya apa? I know there is Allah and Allah know the best for me. I serah ke dia. There is Allah. Allah will decide everything. Kalau saya sedih pun tak dapat faedah apa because yang akan berlaku akan berlaku. Fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Allah akan buat apa yang akan dia nak buat. Saya sedih macam mana pun, if it will happen, it will happen. Baik saya apa? Tenang. Okay? So Allah said what? Zikirlah. Ingat ke Tuhan. Bukratan wa asila. Number 3. To make you dapat what you want. Wa minal layli fasjud lahu. Bangun tahajud lah weh. Jangan tidur macam kayu balak. Walau pun sekali seminggu. Cubalah saudara-saudara yang ada problem. If you wake up for tahajud. And you cry to Allah. While everyone tidur. Semua orang tidur. Tapi kita ni with Allah. Help me ya Allah. Help me ya Allah. I tak ada siapa melainkanmu ya Allah. Engkau saja Allah yang boleh tolong saya Allah. I can tell you sisters, sometimes the same day finish. The problem finish. Cuba saudara-saudari. And yakin. Yakin. Because you are talking direct to Allah. No one in between. And this is the only ibadah that you are ikhlas. You are ikhlas. Ha. Cuba saudara-saudari. And jangan fikir the problem lah. That ramai orang yang bekerja ni. Dia fikir kalau bangun tahajud. Letih. Second day. Nak pergi office ni hantu. You try sisters. You will be fresh. More than the time that you didn't wake up. It has a khasiat tahajud ni. It has a khasiat. Fresh. The whole day you are very fresh. Subhanallah. Subhanallah. Maybe because when we wake up that time, the ozone is so pure, and you take the ozone
completely ozone, and this will help you fresh the whole day. Chupa, sisters. Nabi Muhammad never missed tahajjud, but he's very strong. He sleep only 4 hours. Only in Bajam he sleep. But he very strong. Nabi, the whole ummah, berjuang berapa puluh tahun. Nothing. So inshallah, Allah said what? وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ. Bangunlah tahajud. And kalau boleh, bila ber, you know, busing kanan, busing kiri, malam-malam, tasbih banyak. Subhanallah. Alhamdulillah. If you wake up, sure all of us, tidur alik kanan sikit, tidur alik kiri sikit, bangun kerana aircon kuat sikit, bangun kerana panas sikit, bangun kerana selimut sudah lari sikit, tak ada siapa lah tak bangun. Bila bangun, tasbih. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. You see, surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr, sisters. Ayat 98. Later you can see lah. Later you can see in the house. Allah said what? Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Aku tahulah wahai Muhammad, hati you risau atas apa yang mereka cakap terhadap you. I will tell you one amalan, ya Muhammad, that you will be lega. Dengar orang cakap apa buruk terhadapmu, you tak rasa apa. Apa dia? Fasabbih bihamdi rabbika. Tasbih banyak-banyak. Cuba saudara-saudari, orang kata bos, kata you ni malas, ini kata you ini gini, ini you, okey lah, subhanallah, alhamdulillah. Rasa tak ada. Tak rasa apa pun. Atau suami kita balik, you ni malas lah, tak sedap lah masak. Hari-hari nasi bungkus, beli lauk lagi sedap, dan you masak. Kecil hati juga. Kita kerja satu hari, pergi balik tengok. Okey lah bang, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Hilang. Tak rasa apa. Subhanallah. Ini Quran, sisters, bukan Dr. Fatma. Surah Al-Hijr, ayat 98. Allah said what? وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Aku tahu dah wahai Muhammad, dadamu sangat sipik kerana mereka cakap yang bukan-bukan terhadapmu. So what can you do? Fasabbih bihamdi rabbika. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minal sajidin. Salat banyak-banyak, sujud banyak-banyak, dan tasbih. This will help you a lot. You feel lega. Okay, balik ke surah Al-Insan yang kita sedang buat. Apa lagi, sisters, yang make you lega? Apa dia? Jangan gila ke dunia. Always remember, all this sementara saja. Saya akan mati. Why should I be sad? Semua ni sementara saja. Kalau saya sabar, kalau saya buat baik, walaupun mereka jahat, I boleh masuk jannah. So Allah said what? Inna haulai yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Orang yang sikap-sikap macam ni, nak khianat ke orang, nak cakap hal orang, nak bicablah orang, mereka ni gila ke dunia, tak ingat ke akhirat. So kita ni kalau nak sabar, nak ingat ke Tuhan, nak sentiasa maaf-maafan ke orang, jangan gila ke dunia, sisters. Always think, I am going to die. I want suami saya to say,
Ya Allah, rahmatilah istri saya, dia baik. Rahmatilah istri saya, tak pernah marah dengan saya. Rahmatilah dia, ya Allah. Rahmatilah bos saya, tak pernah buat beranai hudud dengan saya. Misalnya, you leave a name. You leave name dunia, belum akhirat lagi. Tapi kita ni, kalau gila ke dunia, tak maaf-maafan orang. Nak berdendam dengan orang, nak balas jahat dengan orang. So one of the things, ya Nabi Allah subhanahu wa ta'ala, motivasi dia to be strong. These people, gila ke dunia, you are not. Kalla, maaf. Inna haulai yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman faqila. Jangan jadi serupa mereka lah. Mereka ni gila ke dunia, tak ingat ke hari yang berat. Sebab dia ya lem kok lai kok che kok ke dinding nak bye.